أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukran lillah. Pagi ini kita dapat bertemu kembali bagi meneruskan kuliah tadabbur secara tematik atau secara bertajuk, iaitulah berdasarkan buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan puan-puan, hari ini insya-Allah kita akan memasuki kuliah yang ke-25. Tuan-tuan yang memiliki buku boleh buka halaman 82. Dalam kuliah yang lalu saya telah bercerita panjang tentang syaitan yang Allah sebutkan ia adalah musuh bagi manusia. Itulah musuh yang sangat jelas dan nyata. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang jelas, nyata. Dan syaitan ini tidak ada kerja lain melainkan ialah untuk memusnahkan manusia, menyesatkan manusia. Dan mereka itu hadir bersama kita di bumi ini untuk menjalankan tugas jahat mereka. Dan itu merupakan takdir bagi kita manusia. Dan ia juga merupakan ujian besar bagi manusia. Supaya kita dapat menghadapi syaitan ini sebagai musuh. Dan Allah mengingatkan kita supaya mengambil syaitan ini sebagai musuh. Tuan-tuan perempuan, walaupun takdir itu sedemikian rupa, namun Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat kasih sayangnya, Allah sentiasa menyediakan petunjuk kepada kita untuk menghadapi musuh ini. Di situlah kita maknanya selamat ketika mana kita menerima petunjuk Allah. Jadi Allah mengingatkan kita dalam ayat yang berkaitan syaitan ini, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Ayat surah Al-A'raf ayat 200. Allah mengingatkan kita, ketika mana kamu terasa ada gangguan syaitan, ketika gangguan itu datang, maka berlindung dirilah kamu kepada Allah. Karena Allah tu innahu sami'un alim. Allah sentiasa mendengar lagi maha mengetahui. Jadi kita berserah diri, berlindung diri dengan melafazkan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung diri kepada Allah daripada kejahatan syaitan. Tuan-tuan perempuan, mari kita baca ayat berikutnya. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anh, katanya, dua orang lelaki bertengkar di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hidung salah seorang daripadanya mengembang dan mengempis kerana marah. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku mengetahui suatu kalimat yang jika ia mengucapkannya, niscaya akan hilang semua yang ia rasakan. Iaitulah ucapan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung diri kepada Allah daripada syaitan yang terkutuk.
Hadis riwayat An-Nasa'i. Daripada hadis itu jelas menunjukkan bahawa Nabi SAW mengajar kita dengan satu kalimat yang ringkas, pendek. Itulah lafaz ta'awuz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ketika mana kita rasa, tadi merujuk kepada ayat yang saya baca lebih awal, mana-mana ketika kita merasa kita diganggu oleh syaitan. Jadi untuk merasakan wujudnya gangguan-gangguan daripada syaitan ini, setiap kita boleh melatih diri kita untuk menjadi sensitif. Jadi orang yang sensitif dia akan cepat terasa bila diganggu oleh syaitan. Jadi ketika terasa itulah Allah mengingatkan kita supaya berta'awuz, berlindung diri kepadanya. Dan Nabi SAW pula mengajar lafaz ta'awuz itu, iaitulah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi lengkap di sini. Al-Quran menunjukkan jalan, Nabi menceritakan cara kaedahnya, iaitulah dengan melafazkan ta'awuz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. InsyaAllah orang yang dalam kemarahan, di dalam keadaan yang dia tak dapat kawal diri dia, emosi dia, InsyaAllah Allah akan melindungi mereka. Jadi itulah dia, satu daripada apa yang disebut agenda bertindak kita dalam hal ini. Dalam menghadapi syaitan ini, agama mengajarkan kita pendekatan, tata cara bagaimana nak menghadapi musuh kita. Syaitan adalah musuh kita yang kita tidak dapat melihat dengan mata, kita tidak dapat merasakan dengan tangan, dengan sentuhan. Kerana makhluk syaitan dari kalangan jin ini, mereka berada di alam ghaib. Jadi tidak ada cara yang mudah bagi kita menghadapi mereka, melainkan dengan petunjuk yang Allah berikan. Jadi petunjuk Quran mudah saja. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun fasta'iz billah. Ketika mana kamu terasa ada gangguan. Isunya sekarang, kita ni tidak sadar ketika mana kita diganggu oleh syaitan. Itu isunya. Jadi sebab itu dalam bab syaitan ini, kepada tuan-tuan, puan-puan yang serius, yang benar-benar berminat, InsyaAllah saya memang mengadakan kelas pengajian. Iaitu berkaitan ruqyah. Itulah kaedah-kaedah rawatan bagi gangguan-gangguan syaitan, gangguan-gangguan emosi. Secara modernnya juga saya menguasai ilmu psikoterapi ataupun rawatan kejiwaan secara moden. Dalam keadaan moden, psikoterapi ataupun rawatan kejiwaan ini banyak menyebut bahawa gangguan-gangguan itu disebut gangguan jiwa atau gangguan emosi. Cuma kita yang belajar dari pendekatan Al-Quran, di situ kita mengenalinya sebagai gangguan-gangguan syaitan. Jadi apakah ada perbezaan ataupun ada pertentangan antara keduanya? Tuan-tuan dan puan, hakikatnya sama saja. Emosi, orang yang diganggu emosi ini, gangguan itu asalnya daripada syaitan. Jadi syaitan ini dia boleh mengganggu emosi kita, malah syaitan boleh menjadikan fikiran manusia bukan sekadar terganggu, tetapi boleh menjadikan fikiran manusia tidak waras. Itu yang terjadi di dalam perbuatan-perbuatan sihir. Seseorang menyihirkan orang lain, sehingga akhirnya orang yang disihirkan itu menjadi tidak waras. Dia tidak dapat membezakan yang mana realiti, yang mana bukan realiti. Sehingga dia berada di satu alam yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan, secara psikologi, secara ilmu moden, ia disebut sebagai gangguan-gangguan emosi atau gangguan-gangguan jiwa. Jadi gangguan-gangguan jiwa ini wujud kerana adanya gangguan daripada makhluk jahat syaitan. Jadi dalam
kita memahami dengan benar, kita melihat benda itu isu yang sama. Jadi gangguan-gangguan jiwa manusia sebahagiannya berpunca daripada masalah emosi sendiri. Tetapi sebahagian yang lain adalah juga datangnya daripada gangguan-gangguan syaitan atau jin-jin jahat ini. Jadi kita harus melihat dalam perspektif yang benar sesuai dengan tasawur Al-Quran. InsyaAllah kita akan menemukan kebenaran. Maka itulah dia saya mengadunkan satu pendekatan kaedah terapi, iaitu dengan kita menggunakan kaedah ruqyah, tetapi dalam waktu yang sama kita memperhalusinya dengan menggunakan teknik-teknik rawatan moden yang dipanggil psikoterapi. Jadi gabungan kedua inilah yang saya amalkan sehingga sekarang ini, insya-Allah bagi membantu orang-orang yang menghadapi gangguan jiwa, secara umum disebut gangguan jiwa atau gangguan emosi. Dan pada kita yang biasa dengan amalan ruqyah, kita menyebutnya sebagai gangguan jin, gangguan syaitan. Hakikatnya sama. Ya. Sebab gangguan itu terletak di jiwa. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah dengan berpandukan petunjuk Al-Quran, kita bersedia menghadapi gangguan-gangguan ini, insya-Allah. Tadi kita telah membaca sebuah hadis di mana Nabi mengajarkan kaedah yang sangat mudah, sangat sederhana. Nak mengawal emosi kita. Kadang-kadang ada waktu kita tertekan. Itu yang disebut hari ini stres. Semua orang faham. Bila orang stres, kita tidak dapat mengawal jiwa kita. Emosi kita. Kita berada dalam situasi yang ada waktu kadang-kadang disebut sebagai emosional. Mana kita tidak lagi rasional. Tidak dapat berfikir dengan waras. Takut-takut kita akan bertindak dalam keadaan kita tidak waras. Itu sangat berbahaya, tuan-tuan dan puan. Jadi ingat, pelajaran yang kita belajar pada kuliah pagi ini adalah satu amalan praktikal yang kita semua siapa saja boleh amalkan. Quran menunjukkan jalan, Nabi menunjukkan tata caranya. Dalam ayat tadi. Allah menunjukkan jalan. Allah kata ketika kamu terasa ada gangguan, cepat-cepat kamu berlindung diri kepada Allah. Sedangkan dalam hadis riwayat Ubay bin Ka'ab tadi, Nabi SAW telah menunjukkan tata caranya. Cara mana kita nak beramal tadi. Iaitulah dengan melafaz A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tuan-tuan dan puan, ambillah ini pelajaran yang ringkas, sederhana, tetapi ia sangat bermanfaat kepada diri tuan-tuan dan puan. Amalkanlah. Itulah caranya kita beramal dengan Al-Quran. Beramal dengan hadis Nabi SAW. Amalkan. Sederhana, mudah. Ketika terasa tak selesa, sebenarnya untuk mengesan emosi kita, perasaan kita, ini boleh dilatih. Itu saya ingat tuan-tuan dan puan. Cuma selama ini, setiap kita diganggu, ya, diperdaya, ya, dengan tipu daya yang halus oleh syaitan. Malangnya sebagian besar daripada kita tidak menyadarinya. Jadi hari ini tuan-tuan dan puan, belajarlah untuk mengesan atau nak sadar ketika mana kita diganggu oleh syaitanir rajim. Syaitan yang dikutuk, dilaknat oleh Allah. Kena belajar, ada teknik, ada caranya. Ya, bagaimana kita nak memperhaluskan, dipanggil mempertajamkan sensitivity. Setiap kita ni ada emosi, tetapi tak ramai. Sebahagian orang dia tak sensitif dengan apa yang dia rasa. Tetapi ketika mana kita sensitif kepada apa yang kita rasa setiap waktu, setiap masa, setiap hari dari hidup kita, insya-Allah kita akan dapat mengenal yang manakah satu itu dikatakan bisikan-bisikan jahat syaitan. Mengenal ini penting tuan-tuan dan puan. Andainya kita tidak mengenalinya, bagaimana kita nak menyadari wujudnya yang Quran sebut sebagai wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun tadi. Ketika mana kamu terasa ada bisikan-bisikan, gangguan-gangguan dari syaitan. Sebab itu kalau kita tak belajar teknik mengenal
sensitif kepada signal emosi ini, maka bagaimana kita nak berlindung diri kepada Allah? Itu isunya. Jadi tuan-tuan dan puan, kalau ada kesempatan mari kita belajar dengan mendalam untuk mengenal sensitiviti gangguan-gangguan itu kepada emosi kita. Satu lagi kita ingat bahawa Al-Quran mengingatkan kita dalam surah 23, surah Al-Mu'minun, ayat 97, 98. Mari kita baca ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan katakanlah, wahai Rabb, aku berlindung kepadamu daripada hasutan syaitan. Dan aku berlindung kepadamu, wahai Rabbku, supaya syaitan itu tidak menghampiriku. Ini ayat surah Mu'minun ayat 97-98 ini merupakan kaedah tata cara kita memohon perlindungan diri kepada Allah. Ini Allah Quran aja. Ini pelajaran daripada Quran. Quran mengajar menyebut sebutan ta'awuz itulah caranya, iaitu Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Ada dua ayat. Agak panjang sedikit berbanding dengan lafaz a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Jadi ayat ni Quran mengajarkan dua ayat. A'udzubika Rabbi min hamazat Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Lafaz dia ada dua dalam dua ayat. Ketika mana ayat ini kita amalkan sebagai ayat perlindungan, maka kita terus baca Rabbi, tinggalkan qul. Tak perlu kita baca qul lagi, ya. Hanya kita membaca Rabbi. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi an yahdurun. Fahamkan maknanya, hayati benar-benar, kita amallah bacaan ini ketika mana kita terasa tadi gangguan, adanya gangguan daripada syaitan. Di dalam ayat lain, Allah mengingatkan supaya manusia berlindung kepadanya daripada kejahatan syaitan ketika membaca Al-Quran. Ini ada di dalam surah An-Nahli. Surah An-Nahli ayat 98. Surah 16 ayat 98. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Ketika mana kamu membaca Al-Quran, maka beristiazahlah, berlindung dirilah kamu kepada Allah daripada syaitan yang dikutuk, syaitan yang direjam. Ini satu lagi dalil, ya, mengingatkan kita. Tetapi dalil ini khusus mana ketika kita membaca Al-Quran. Sebab itu biasakan diri ketika kita membaca ayat-ayat Al-Quran, ya, baik kita mengambil petikan salah satu daripada ayat-ayat Al-Quran ini, kita mulakan dengan ta'awuz. Makna kita mulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kemudian baca ayat. Itu kaedah yang Al-Quran aja. Jadi amalkanlah tuan-tuan perempuan, ya. Cuma ketika mana kita memulakan surah dari awal, biasanya kita akan baca ta'awuz, kemudian kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Begitu. Namun untuk ayat-ayat yang di tengah, memadai kita mulakan dengan ta'awuz, kemudian teruskan membaca ayat. Ya, sebagaimana yang biasa saya lakukan di dalam kuliah. Saya akan berta'awuz, kemudian baru saya akan bacakan ayat. Mengucapkan kalimah isti'azah
seperti yang diajarkan oleh Al-Quran itu merupakan strategik mudah, sederhana tetapi powerful. Maknanya powerful, so powerful. Bagi berhadapan dengan godaan gangguan dan juga bisikan syaitan. Ingat tuan-tuan dan puan, Allah dah menetapkan, itulah takdir Allah. Allah jadikan syaitan itu musuh kita, tapi Allah bagi kita senjata untuk menghadapi musuh. Inilah tuan-tuan dan puan. Saya sering juga diminta oleh ketika melakukan rawatan, orang akan bertanya, adakah ayat-ayat yang nak dijadikan pendinding, ya, pelindung? Jadi kan mudah sebenarnya, Allah dah ajar dalam Al-Quran, itulah yang benar, sederhana. Tidak terlalu menyulitkan. Bermakna setiap orang mampu melakukannya. Itulah kalimah yang sederhana, pendek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Beberapa kalimah saja. Dan kalimah itu dah kita biasa amalkan dalam hidup kita. Cuma di saat kita memanfaatkan kalimah ini untuk berlindung diri kepada Allah daripada syaitan dengan benar, maka dia akan berkesan, tuan-tuan dan puan, ya. Amalkanlah. Sekarang mari kita melihat pula di dalam surah ini, surah 98. Tadi kita baca surah 98, surah 16. Jadi kita sambung kepada ayat yang berikutnya, iaitulah ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahu laysa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya syaitan itu laisa lahu sultan, tidak adalah baginya kekuasaan, 'alal ladzina amanu, ke atas orang-orang yang beriman, dan juga ke atas orang-orang yang bertawakal kepada Rabb mereka. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ayat ini menjelaskan ketika mana syaitan boleh mengganggu manusia dengan izin Allah. Namun Allah berkata, mereka itu tak ada kuasa. Mana gangguan-gangguan syaitan itu tidak akan berkesan ke atas siapa? Dua golongan yang disebut dalam ayat 99 tadi. Iaitu yang pertama ialah orang-orang yang beriman. Ingat tuan-tuan dan puan, yang selamat dari gangguan syaitan itu pertama orang-orang yang beriman. Yang keduanya, mereka yang bertawakal kepada Allah. Wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Mereka sentiasa apa-apa urusan setelah macam contoh tadi, ketika saat menghadapi godaan syaitan, dia baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kemudian dia berserah diri kepada Allah. Golongan ini syaitan tidak dapat menguasai mereka. Ini jelas. Maka untuk kita tuan-tuan dan puan, pengajaran ayat ini untuk kita selamat dari gangguan syaitan, dua cara yang Allah sebut tadi. Pertama apa? Jadikanlah diri kita ni orang-orang yang beriman sungguh-sungguh. Yang keduanya, jadilah diri kita ni orang yang benar-benar bertawakal kepada Allah. Bertawakal kepada Allah ni senang sebenarnya, sangat sederhana dan mudah. Serahkan diri pada Allah dah. Dah. Niatkan kita bertawakal pada Allah, biar Allah jaga. Dah selamat kita. Isunya tuan-tuan dan puan, kelihatannya mudah, tetapi ramai orang yang tidak yakin tentang perlindungan Allah. Itulah isunya. Itu ada kaitan dengan iman. Sebab itu didahulukan, yakni dia ada dua. Iman, tawakal. Orang yang betul-betul beriman kepada Allah, yakin sungguh bahawa Allah itulah wali, pelindung. Allah itulah wakil yang menjaga kita. Hafiz yang menjaga keselamatan kita. Kalau kita yakin sungguh itu, insya-Allah mudah kita bertawakal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, berbalik kepada memahami ayat ini. Sebab tu ayat ini digabung.
Allah kata laisa lahu sultanun. Maknanya tidak ada kekuasaan bagi syaitan itu alal ladzina amanu, ke atas orang-orang yang beriman dan mereka ini bertawakal kepada Allah. Ya, itulah keselamatan kita daripada tipu daya syaitan yang boleh setiap kita ni lakukan dengan sangat mudah. Yakin sungguh-sungguh. Itu makna iman tadi. Iman itu ialah keyakinan sungguh-sungguh. Yakin sungguh bahawa Allah ada. Innahu sami'un alim. Di dalam ayat perlindungan tu Allah menyebut bahawa dia itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi ketika mana kita berta'awuz, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, kan kita melahirkan dalam bentuk lafaz. Ingat, Allah maha mendengar. Innahu sami'un alimun, lagi maha mengetahui pula. Serahkan diri kepada. Jadi itu tuan-tuan dan puan, kita nak memahami bagaimana sifat sifat ta'awuz yang benar. InsyaAllah saya akan buat sedikit catatan di papan putih bagi memudahkan kita memahami ayat tadi. Dan tuan-tuan perempuan, saya akan bagi nota-nota kuliah kita yang dah kita tadabbur pagi ini insya-Allah. Sekadar itu dulu tuan-tuan perempuan kuliah kita pagi ini. Manfaatkanlah pelajaran yang ringkas pagi ini. Sedangkan manfaatnya sangat besar tuan-tuan perempuan. Amalkanlah dia. Ya, sebagai satu cara kita berlindung diri daripada kejahatan syaitan. Setiap kita diganggu oleh syaitan. Tidak ada orang yang bebas. Cuma Allah menyebut, kalau nak selamat dua langkah. Pertama, jadilah orang yang beriman kepada Allah. Yang kedua, jadilah orang yang bertawakal kepada Allah. Kerana dua golongan ini Allah jamin syaitan tidak ada kuasa ke atas mereka. Sekadar itu dulu, kita bertemu lagi di hari esok insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.